Nah. أوكي. الأصدقاء. الأصدقاء الأسد. الأسد الزرافة. الزرافة الكردة. الكردة النمر. النمر أوكي. الحية. الحية التمساح. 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 أوكي. الفيل. الفيل. أوكي. الجلد. الجلد. الجسم. الزواحف. الزواحف. الثدييات. الثدييات. كان بس كان حروف سا بكن حروف سا حروف سا. الثدييات. Saya dengar lagi tu bunyi sin tu. Okey, tak apa, tak apa. Mic tu, mic tu. Okey. Al-Barma'iyu. Al-Barma'iyu. Okey. Itu kalimah isim. Okey, ada sikit lagi kalimah isim. Al-Ulumu. Al-Ulumu. Okey, ahsantum. At-ta'allumu. At-ta'allumu. Ahsantum. Al-alifatu. Al-alifatu. Al-muftarisatu. Al-muftarisatu. Taib. Al-ma'iyatu. البرية. البرية. أوكي. أوكي. ننتقل إلى الفعل. أوكي. الفعل الأول يعيش. يعيش. تلد. ترضع. يتأمل. يتأمل. تشرح. تشرح. ترسم. ترسم. يطعم. يطعم. تركض. ينظر. Okey. Jazakumullah khair. Okey, itu adalah kalimah isim dan juga kalimah fa'il. Okey. Kalimah isim dan kalimah fa'il. Okey. Tajuk kita yang kedua, Ar-Rihlah ila Hadiqatil Al-Hayawanat. Okey. Kalau lekat tolong beritahu eh. Lekat tak? Tak. Okey. Lancar eh. Okey. Al-kalimat. Okey. Al-ismu. Okey. Kita tengok dulu. Ustaz nak tengok perkataan apa yang kita tak tahu. Maknanya. Sebab kita nanzuru al-kalimah minas surah. Sahih? Kita tengok gambar daripada. Kita tengok. Kita tahu perkataan daripada gambar. Okey, al-harisu. Apa makna al-harisu?
pengawal. Okey, pengawal. Ha, dekat jaga. Dekat sekolah kita Al-Harisu ke Al-Harisah? Al-Harisah. Ha, Al-Harisu ada, Al-Harisah tu pun ada. Al-Harisu Harisu pelajar luar tak ada tengok kan? Kan? Ah, okey. Okey, Al-Mushrif. Apa makna Mushrif? Pemandu pelancong. Okey, pemandu pelancong. Okey. Mushtarikuna. Apa makna Mushtarikuna? Pengunjung. Okey. Mushtarikuna sebenarnya maksud dia adalah peserta. Okey. Al-Asdiqa. Apa makna Al-Asdiqa? Kawan-kawan, sahabat-sahabat. Okey. Kawan-kawan. Okey. Asad, zirafah, kirda, namir, hayya, timsah, fil, jild. Okey. Jildu. Mana al-jild? Kulit. Okey. Jildu ni adalah kulit. Yang lain tu, binatang ni. Tengok je lah binatang tu. Kan? Jismu. Mana jisim? Bulu. Bulu? Kan? Jismu. Al-badanu. Badan. Badan. Okey, zawahifu. Inilah zawahifu. Reptilia. Al-thadiyyat. Mamalia. Ada mamalia. Makna dah. Barmai. Amfibia. Amfibia. Tahu kan? Amfibia. Tahu kan reptilia, mamalia, amfibia kan? Tahu. Okey, ahsantum. Okey. Perkataan, okey. Ini ada al-kalimah. Kalimah isim, kan? Okey, kemudian kita terus. Al-ulum. Ma mana al-ulum? Sains. Okey, betul. Sains. Okey. Ta'allum. Ma mana ta'allum? Pembelajaran. Okey, pembelajaran. Okey, sekarang kita tengah ta'allum ni. Pembelajaran. Okey. Al-alifatu. Jinak. Okey, jinak. Okay. Muftarisah. Buas. Okey. Lia. Okey. Lia, buas. Ma'iyah. Hidupan laut. Okey, hidupan laut. Atau hidupan air. Okey. Barriyah. Hidupan darat. Hidupan darat. Okey. Hidupan darat. Okey. Jadi, perkataan yang tak tahu dalam isim sikit kan? Al-Asad. Al-Asad tu dah tahu. Perkataan dia. Al-Mushrif. Perkataan yang kita biasa kan? Mushtarikuna ni peserta. Kalau seorang apa seorang? Untuk seorang. Al-Mushtarik. Al-Mushtariku. Okey. Asanti. Okey. Sekarang ni kita dah 35 orang. Lagi 3 orang kan? Lagi 6 orang. 6 orang? Dah 35 dah? Kira ustaz satu. Ustaz satu? Pelajar ada 40. Oh, 40. Okey. Okey, 6 orang lagi. Tolong masuk segera. Okey. Seterusnya kita tengok kepada al-fi'lu. Al-fi'lu. Ya'ishu. Apa makna ya'ishu? Hidup. Tinggal. Okey. Tinggal ataupun hidup. Okey. Tinggal ataupun hidup. Okey. Talidu. Melahirkan. Beranak, melahirkan. Turdi'u, menyusu. Ya ta'amal. Bersaling. Ya ta'amal. Apa ya ta'amal? Meneliti. Okey. Meneliti. Okey. Tashrahu. Mana tashrahu? Menerangkan. Okey. Menerangkan. Okey. Jadi lepas ni kita boleh gunakan fi'il tu.
Contoh kan, guru menerangkan pelajaran. Al-muallimu yashrahu ad-darsa. Kan, guru perempuan menerangkan pelajaran. Al-muallimatu tashrahu ad-darsa. Kalau kat sini, siapa yang terang? Laki ke perempuan? Perempuan. Guru ni kan, yang terang. Okey. Tarsumu. Mana tarsumu? Melukis. Okey, melukis. Okey. Kemudian seterusnya yut'imu. Ma mana yut'imu? Memberi makanan. Memberi makanan. Okey, memberi makanan ataupun memberi makan kan? Okey. Summa tarkudu. Ma mana tarkudu? Berlari. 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 Ha, kan? Okey, jadi binatang dia menggunakan perkataan tarkudu. Kalau kita kita guna kata apa dah? Jalan. Ha, yajri. Pernah dengar tak perkataan yajri? Pernah. Ha, kan kalau binatang digunakan perkataan tarkudu. Ha, kan. Jangan pula keluar buat al-asadu yajri. Ha, kan, tapi boleh je, tak salah pun. Okey. Seterusnya yanzuru. Apa makna yanzuru? Melihat. Okey. Melihat. Ha, melihat. Okey, ahsantum. Okey, itu ada kalimah. Okey, sekarang ada soalan untuk tajuk al-kalimah. Tak ada. Ustaz tak sabar nak buat tak ayat ada. Je. Kan? Tajuk kalimah ni senang je. Dari segi kita kena pastikan dari segi ejaan betul. Okey. Ha, okey. Kita tengok soalan. Tadi baru kita ni kan? Okey, dah ingat dah. Ingat tak fi'il tadi? Fi'il ada nak 8 je tadi. Tolong betul tak? Ingat tak fi'il tadi? Ada 8 kan? Tak. Tak ingat. Tak ingat. Okey, okey. Dalam banyak-banyak ni satu gambar 1 sampai 6. Yang mana yang tahu? Tarsum. Rakam al-awal sani salis. Mana tarsum? Salis. Salis tarsum? Sani. Sani, okey. Tarsum, okey. Mana yuti'imu? Yang nombor 1 tu. Okey, al-awal. Okey, al-awal yut'imu. Okey, seterusnya yang ketiga salis. Mana tashrahu? Aina tashrahu? Rakam? Arba'ah. Tashrahu. Okey. Okey, kaman lagi? Ya'inshu. Aina ya'inshu? Salis. Salis. Ya'inshu. Okey. Okey. Okey, summa. Mana lagi? Yanzuru. Aina yanzuru? Khamisah atau sadisa? Sadisa. Yanzuru. Okey. Khamisa? Ya ta'amalu. Mesti tengok kitab kan? Okey. Tak apa. Okey. Nanti kan kemungkinan untuk periksa akan datang. Kamu kena hafal kalimah-kalimah ni. Kan? Kalimah kena hafal. Untuk nanti kalau keluar soalan yang berbentuk gambar rajah macam ni. Ya kan, tak silaplah kita buat kan. Okey. Okey, so kita terus kepada yang ni kita dah. Okey. Kita masuk kepada tarakib. Kita masuk kepada okey. Sebelum saya masuk tarakib, saya nak kita buat fi'il tadi ada berapa fi'il tadi? Samaniyah kan? Okey. Okey, ada 8 kan? Okey. Ustaz nak daripada yang 8 tu
8 orang volunteer untuk tukarkan dia kepada fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amr. Okey, cepat Ustaz bagi 3 minit. Okey, siapa nak nombor 1? Cepat. Siapa nak fi'il yang pertama? Mana fi'il pertama ni? Fi'il pertama. Mana fi'il pertama ni? Okey, fi'il pertama. Siapa nak fi'il pertama? Cuba. Salah tak apa. Ha, okey. Fi'il pertama. Siapa volunteer? Ha, cepat. Fi'il pertama. Eh, senyap dah. Tadi beriuh. Mana yang ramai-ramai tadi? Okay. Ustaz panggil eh. Boleh tak? Aci sikit kan? Boleh. Ha, Ain, Ainani Helmi. Ainani Helmi nombor 1. Nombor 2. Mana ni? Asma Humaira. Sani. Salis. Khairul Bariyah. Salis. Robek. Ni Anis Samsudin. Khamis. Nur Zulaifa. Sadis. Nurin Azhar. Sabi' Siti Aisyah. Ta Samin. Wan Aina Bashirah. Okey, dapat semua? Dapat semua? Okey, sedia. Okey. Okey. Yang pertama, tafadhal. Ustaz kejap. Ha. Kenapa? Apa yang kejap tu? Nak tengok ke apa? Okey, cepat siapa volunteer dulu. Sani, Salis, Sa, Robek, Khamis, Sadis, Sabek, Samin. Okey, cepat volunteer. La tudayya al-waqt. Waktu kita sampai pukul 1:30. Okey, cepat. Bisurah ya banati. Kejap Ustaz. Okey, tak. Siapa yang tak siap kita apa. Boleh mula pada mana-mana nombor. Sani boleh, Salis boleh, Robek boleh. Cepat. Bagi mengelakkan kita mengambil masa yang panjang. Okey. Boleh? Lama tunggu awak. Ustaz minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Mana ni kerik-kerik ni? Assalamualaikum. Mana nama-nama yang Ustaz panggil tadi? Wan Aina Bashirah. Wan O Wan. Wan. Ada orang tak ni? Kan maksud cakap seorang lah. PMID Ayasha. PMID apa dah? Ayasha.
Syah. Okey, fi'il madhi, fi'il madhi dia. Okey, siap bertukar sikit eh. Syah, okey. Mudhari'. Mudhari'. Mudhari' ya insyu. Ya insyu, okey. Asanti. Okey. Amar. Ish. Okey, betul. Ish. Okey, Aisha ya'ishu ish. Okey, contohlah kalau kita kata hiduplah dengan aman. Kan? Ish bil aman wal itminan. Wah, kan contoh. Kan nanti awak boleh lah buat macam tu. Okey, ish. Sebab tu orang Arab kan dia ada satu roti. Roti, awak pernah tengok tak roti Arab? Bagi kita tak pernah buat kat sekolah. Roti, tak, roti Arab. Roti, apa roti Arab eh? Sekejap. Awak tengok eh. Search. Ish baladi. Orang Arab ni dia guna perkataan ish tu maksud dia kehidupan. Kalau roti tu sehari dia tak dapat makan. Dia buat macam awak tak boleh makan nasi lah. Ish baladi. Okay. Ish baladi. Ha, nampak tak? Semua nampak tak? Nampak. Ha, inilah nama dia ish baladi. Kan? Roti, dia macam roti prata tapi dia kenyang tau. Ha, ni favourite ustaz waktu ustaz belajar dulu. Ha, kan? Nanti kalau nak suruh Ustaz Ahmad tak boleh. Ustaz Ahmad dia roti dia lain sikit. Sebab ni roti Mesir. Ustaz Ahmad dia syiria. Roti syiria ni dia nipis-nipis je. Roti Mesir dia tebal. Best. Dia lagi kenyang. Okay. Yang kedua cepat. Asal ni. Siapa tadi? Siapa asal ni tadi? Asma Humaira. Okay cepat. Asma Humaira. Talidu. Melahirkan. Asma. Oh, Asma. Ya. Ha, kenapa? Boleh tak? Okey. Tahu tak fi'il madi dia apa? Tak tahu. Okey, madi dia adalah walada. Okey, kalau nampak macam ni kan? Tadi du asal kat, kan kat depan ni ni adalah huruf fi'il mudhari' kan? Ni adalah huruf fi'il mudhari' kan? Okey, jadi takkan dia lam dal je. Ha, maknanya perkataan itu ada huruf waw di depan. Ha, talidu asal dia adalah walada. Dia contoh macam okey, takifu. Ha, takifu. Apa asal dia? Waqafa. Ha, waqafa. Okey, tak apa. Ha, baris salah tak apa, normal lah tu. Okey. Yang penting kita tahu macam mana dia jadi, kan? Okey. Walada, okay, cepat Asma Umairah tadi. Ha, sam yep. Kenapa yang isu tu tadi waqafa? Ya, isu sebab dia dah cukup 3 huruf. Fa'il mesti asal dia 3 huruf. Kan? Ni ada huruf shin, ada huruf ya, ada huruf ain. Tetapi asal dia bukan isu. Tetapi dia tukar asal. Sebab fi'il madi, biasa dia banyak perkataan dia menggunakan huruf alif apabila fi'il madi. Contoh macam yakumu. Apa fi'il madi dia? Yakumu, berdiri. Apa fi'il madi dia? Adakah kumu? Koma. Koma. Ha, macam tu juga. Yanamu. Ha, yanamu tak apalah, sama kan.
koma. Nampak? Fi'il madi ni dia banyak huruf alif kat tengah ni. Ha, boleh? Ha, okey. Ataupun contoh lagi yang lain. Yasiru. Yasiru ni masa macam berjalan juga. Apa asal dia? Saro. Ha, macam tu. Ha, faham dah tu? Boleh? Boleh. Ha, okey. Tak apa. So slow insyaAllah. Nanti boleh. Cekat lah waktu. Okey. Okey, seterusnya cepat. Tak habis kita ni kan. Ha, cepat. Asma. Ha. Okey. Mhm. Ha, Lidi. Okey, okey. Wada talidu. Okey. Fi'il amar dia macam mana? Sebab fi'il amar dia jarang guna. Okey. Tapi fi'il amar biasa dia dia boleh jadi wadada, yalidu, lid. Ah, boleh tak? Kan? Sekejap saya tengok. Sebabnya Ustaz rasa macam pelik je lid. Wadada. Satu setengah. Boleh. Okey, sekejap eh. Walada. Walada. Ha, betul lah, lid. Sebabnya biasa. Sebab kita tak pernah guna pun perkataan tu. Kan, macam mana nak suruh lahir? Ha, lahir lah. Ha, macam tu kan. Ha, okey. Lid. Okey. Seterusnya. Yang ketiga. Man. Salis. Warda talidu. Lid. Okey. Salis. Salis man. Hello. Ha. Ha, okey. Rada'a. Mardi. Turdi'un. Ha. Fi'il madi. Fi'il mudari. Okey, turdi'un. Okey. Fi'il amar. Tambah alif. Okey. Ardi. Okey, ahsanti. Okey. Ha, kan menyusulah. Okey. Okey, kalau fi'il tu fi'il 4 huruf. Ha, kan sekarang kita masuk fi'il 4 huruf. Ta. Okey, ta alif kan. Ya ta'ammal fi'il 4 huruf, 5 huruf. Kalau dia bermula dengan huruf ta kan, mudah aje. Ha, kan macam ni. Okey, kita suruh tuan dia dululah cuba. Ha, tuan dia cuba dulu. Rabi'. Siapa tadi? Ha, siapa Rabi' tadi? Oh, Rabi'. Mana Rabi' ni?
Robek tadi siapa? Asma Asma Umairah dah. Khairul Bariyah. Betul tak? Kan? Ha. Ha, okey cepat Khairul Bariyah. Cuba-cuba dulu. Okey, ya ta'ammalu. Dah kena jadi apa fi'il madhi dia? Tahu tak fi'il madhi dia? Bukan saya, Ustaz. Dah. Saya dah. Ah, Khairul Bariyah dah. Okey. Nik Anis Samsudin. Ha, cepat Nik. Nik. Oh, Nik. Mana Nik ni? Tidur ke? Nik. Nik ada tak Nik? Nik. Senyap je ni. Terlena dia rasa yang. Okey, tak apa. Okey, siapa nak cuba? Yang ni. Ya tak aman. Siapa nak cuba ya tak aman? Ha, tu ada balas tu. Nik ke balas tu? Set line saya slow tengah pakai hotspot. Okey. Okey, ya tak aman. Tak aman. Okey, Ustaz buat kan? Tak aman. Ta'ammala ya ta'ammalu. Payah pula tu dekat sini. Satu dekat sini lah senang. Okey. Tulis tinta kosong senang. Okey. Fa'am adida. Ta'ammala ya ta'ammalu ta'ammul. Ta'ammal. Okey. Kita letak baris dia. Ta'ammala ya ta'ammalu ta'ammal. Boleh? Boleh. Boleh. Okey. Kemudian okey, tashrahu. Cuba tashrahu senang sangat ni. Cuba tashrahu siapa tadi? Lepas pada ni. Saya. Ah okey, tafadhali. Syaroha. Okey. Fa'il mudhari' tashrahu. Okey. Fa'il amma israh. Okey, ahsanti. Okey, ha itulah yang kemarin kita sebut. Okey, syukran. Okey, summa tarsumu. Man? Saya Ustaz. Okey, tafadhali. Fa'il madi rasama. Okey, rasama. Fa'il mudhari' Yarsumu. Yarsumu. Okey. Ahsanti. Fa'il amal ursum. Ursum. Okey. Ahsanti. Okey. Seterusnya. Yuta'imu. Ha. Yuta'imu. Okey. Yuta'imu. Mana gambar ni tak keluar pula dah. Dan gambar ni lekat pula dah. Mana pula? Tak nak keluar. Sekejap. Kita cuba refresh balik. Memandangkan dia sudah kepeningan. Gambar Ustaz dekat? Tak dekat kan? Dekat tak? Tak. Okey, alhamdulillah. Okey, yut'imu. Siapa yut'imu? Ah, yut'imu. Keluar pun. Siapa yut'imu? Cepat, kita ada masa lebih kurang dalam 8 minit. Cepat. Ya Allah, bisur'ah. Okey, ah, tak apa. Ni mesti tak tahu kan? Okey, start buat ini. Okey. Bila depan dia mula dengan baris bawah. Baris bawah. Baris depan. Yutu'imu. Bermakna fi'il ni dia ada 4 huruf asal dia. Iaitu. Dia ada alif. At'ama. At'ama. Yutu'imu.
At'ama yut'imu. Kenapa? Okey. At'ama yut'imu. At'im. Okey, catat eh. Boleh catat? Yang susah-susah ni, yang kita baru jumpa ni, ah, tolong catatlah. Boleh. Ha, ya. Yang baru jumpa kita jumpa ni, Ustaz tolong catat sebab nanti awak tak tahu. At'ama yut'imu at'im. Okey. Okey, tarkudu. Ha, tarkudu ni macam biasa. Siapa tarkudu? Ha, cepat, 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 cepat. Sebelum Wan. Sebelum Wan tadi kan? Ha, siapa sebelum Wan tadi? Zulaifa kan? Betul, Zulaifa. Saya dah. Eh, Zulaifa dah. Oh, Zulaifa tadi kan? Siapa? Ha, Nurin Azhar kan? Betul? Saya dah jawab. Siapa yang belum? Sebelum Wan Aina last kali. Soleha Zahari. Betul tak? Ke bukan? Tak ada, tak ada tuan. Tuan dia tak tahu lepas mana. Okey, tak apa. Tarkudu dia asalnya adalah raqaba. Tak yarkudu ataupun tarkudu, ha, kan? Urkud, ha, tu. Okay, yang zuru Wan tadi tak boleh kan? Okay, nazara. Ha, ya, ya, ya. Boleh buka dah. Boleh buka dah, okay. Cepat, tafadhali. Syukran jazilan. Nazara. Okay. Okey. Anzur. Anzur. Okey. Asanti. Okey. Nazara yanzuru unzur. Unzur. Okey. Fi'il lama biasa di semua baris mati kat ujung. Okey. Tak kata apa? Tag line fi'il madi di baris atas. Tag line fi'il mudhari' baris depan. Tagline fi'il amar beri mati. Ha, tu macam tu lah. Kan? Cuba tengok yang ni kan. At'ama yut'imu at'im. Ha, kan? Cuma beza cara kita nak tukarkan dia kepada fi'il madi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Okey. Okey. Kemudian kita terus kepada kita terus kepada jumlah. Okey. Untuk sambungan, Ustaz bagi link YouTube eh. Boleh? Boleh. Ustaz, boleh. Ustaz bagi link YouTube. Ustaz harap tolonglah tengok. Penat Ustaz buat. Tak ada orang tengok. Nanti awak terlepas nanti. Untuk periksa pertengahan tahun nanti. Kan? Jadi Ustaz harap tolong tengoklah. Okey, jadi insya-Allah kita berhenti sampai situ. Ada kelas lagi tak? Satu setengah kan. Dengan siapa? Ada. Cikgu Adila. Cikgu Adila. Google Meet jugalah. Maaf. Okey, insya-Allah. Okey, jadi siapa yang untuk yang tak dapat hadir kelas, ustaz ada request.